Audi R8 kereta Iron Man. Ha, ini confirm kereta Iron Man. Tahun berapa? Audi R8 4.2 348 348. Aku cuba tengok boleh buka tak. Oh maaf, kereta Iron Man tak boleh masuk. Ada carbon fiber carbon fiber. Tengok dari tepi. Audi R8. Oh, cantik. Cantik. Berapa harga dia? Aku memang dementia lah. 348. 348. Kita tengok daripada depan Dalaman warna merah. Tengok daripada depan. Oh, inilah kereta Iron Man. Tak boleh tahan ni. Okay, siapa yang minat boleh korang ketan. Nombor dia kat bawah description video. Memang cantik. Audi R8.